KPM. Hai, assalamualaikum. Salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Didik TV KPM hari ini bersama-sama dengan saya Ria selaku hos anda. Apa khabar pelajar-pelajar di rumah? Didoakan dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya. Ingat ke mana jua kita pergi, apa jua yang kita lakukan, teruslah jaga keselamatan diri dan juga kebersihan diri masing-masing, okey? Dan hari ini kita nak teruskan lagi dengan slot sukses STPM 2021. Kita nak belajar mata pelajaran Ekonomi 3. Nak tahu siapakah guru yang akan bersama-sama dengan Ria pada hari ini? Ayuh kita saksikan dah dulu profil beliau. Baik, itulah dia kita dapat saksikan profil guru kita pada hari ini. Dengan itu, saya Ria ingin mengalu-alukan sekali lagi kedatangan Cikgu Siti Hir. Assalamualaikum, Cikgu. Apa khabar? Assalamualaikum. Alhamdulillah. Cikgu sihat. Nampak ceria betul hari ini, Cikgu. Terima kasih. Dan saya pasti pelajar-pelajar di rumah juga sudah tidak sabar untuk kita mulakan sesi pembelajaran kita, Cikgu, untuk mata pelajaran Ekonomi 3. Silakan, Cikgu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua pelajar-pelajar calon STPM Ekonomi 3, cikgu harapkan semuanya telah bersedia. Anda akan bersama dengan saya pada kali ini bagi mata pelajaran Ekonomi 3. Saya percaya semua pelajar calon-calon STPM Ekonomi 3 telah bersedia dengan penuh semangat wajar. Okey. Okey, untuk kertas Ekonomi 3, anda semua ingat tak tarikh yang akan berlangsung nanti? Masanya ialah pada hari Rabu, iaitu bersamaan dengan 25 Mei 2022 pada pukul 8 pagi. Semua calon-calon STPM Ekonomi 3 perlu ingat tarikh keramat ini, 25 Mei pada pukul 8 pagi. Right. Seterusnya, kita pergi kepada format kertas Ekonomi 3. Masa peperiksaannya ialah 1 jam, Dan kertas ini terbahagi kepada 2 bahagian, iaitu kita ada bahagian A dan juga kita ada bahagian B. Di mana di bahagian A kita ada Ekonomi 3, iaitu esei ringkas, dan di bahagian B kita ada bahagian kuantitatif, iaitu bahagian pengiraan. Dan untuk Ekonomi 3 ini, markahnya ialah 40 markah, di mana ia menyumbang wajaran sebanyak 16%. Now, kita nampak wajarannya begitu kecil ataupun sedikit, tetapi sebenarnya para pelajar boleh senang untuk mendapat markah, kerana sekiranya pelajar-pelajar bersedia, kerana kertas Ekonomi 3 ni ekonominya esainya esei ringkas, senang untuk mendapat markah, dan ini boleh membantu anda dalam meningkatkan CGPA anda. Right, dari segi peruntukan masa, seperti yang saya katakan tadi, masanya ialah 1 jam. Jadi 1 jam kita nak bahagikan kepada 2 bahagian. Di bahagian A kita perlu peruntukkan 45 minit. Lebih kurang 45 minit untuk bahagian A, di mana satu soalan kita peruntukkan 9 minit. 9 minit, dan seterusnya di bahagian B kita peruntukkan 10 minit. Dan kita jawab, di situ ada satu soalan saja yang perlu kita jawab. So, kalau kita lihat yang cikgu sebutkan tadi, bahagian A, bahagian esei pendek atau esei ringkas, diberi 6 pilihan soalan. 6 pilihan soalan, pelajar atau calon perlu menjawab 5. Jadi cikgu katakan tadi 9 minit darab 5 berapa minit? So it's 45 minutes, 45 minit. Dan setiap satu soalan itu ialah 6 markah. So itu esei pendek. So total 6 markah darab 5, kita dapat 30 markah. Jadi 30 markah, nak dapat 30 markah, apa kita perlu buat?
kita kena bacalah soalan tu dengan teliti. Nak memilih soalan, baca dulu dengan teliti dan pilihlah soalan yang kita rasakan boleh memberikan kita markah yang paling maksimum. So pilihan soalan adalah sangat penting. So tadi cikgu katakan tadi bahawa dalam kertas 3 markahnya ialah 40 markah. Ya. Yeah? Di bahagian A saja kita telah peruntukkan 30 markah. So 75% terletak di bahagian A. Jadi para pelajar perlulah menumpukan perhatian yang serius di bahagian A kerana ia memberikan kita markah yang melebihi 50%, 75% di bahagian A sahaja. Okey, di bahagian B pula cikgu tekan ia adalah soalan pengiraan ataupun soalan kuantitatif. Anda perlu jawab satu soalan kuantitatif, satu soalan pengiraan. Ia membawa kepada 10 markah. Tadi bahagian A 30 markah, bahagian B pula ialah 10 markah. That's why total dia ialah 10 markah. Dan peruntukkanlah 9 ke 10 minit untuk soalan ini. Okey, dan cikgu juga telah menyediakan analisis untuk kertas 3 ini dan apa kesimpulan yang kita nampak di sini ialah pada hampir setiap tahun semua bab akan ditanya di bahagian A ini. Semua bab. Bermakna kita tidak boleh hanya menumpukan perhatian kepada bab-bab yang tertentu sahaja. So, untuk mendapat markah yang baik, pelajar perlu memahirkan diri dalam kesemua-semua bab yang ada. Tak banyak bab yang hanya 6 sahaja. Benda ni semua kita pernah tengok. Pengangguran kita tengok dalam TV. Orang semua berkata tentang inflasi, perdagangan antarabangsa, PKS, institusi kewangan, pasar bank dan segala, dan akhirnya kita ada kemiskinan dan agihan pendapatan. Sangat mudah jika kita buat perancangan yang teliti dari awal. Okey, baik, itulah dia Cikgu Hirda pun terangkan kepada pelajar-pelajar format kertas ekonomi, kertas ekonomi 3. Yang pastinya ada bahagian A, bahagian B. Pelajar-pelajar haruslah membahagikan masa yang diperuntukkan. Okey, kita akan berehat dahulu sebentar, kembali lagi selepas ini terus bersama kami dalam Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Sukses STPM 2021. Hari ini kita nak belajar mata pelajaran Ekonomi 3 bersama-sama dengan Cikgu Siti Hir. Dan mungkin kita boleh teruskan Cikgu untuk bahagian A pula, silakan. Ya, terima kasih Ria. Okey, seterusnya kita melihat kepada bahagian A iaitu Cikgu katakan tadi, iaitu bahagian esei ringkas. Ya. Okey, kita buat sedikit ulangan. Jadi tadi esei ringkas kita perlu jawab 5 soalan, esei pendek 6 markah setiap satu soalan dan 9 minit diperuntukkan untuk setiap soalan. Okey. Okey, dalam bahagian A ni bentuk soalannya memerlukan kita menghafal dan juga memahami topik-topik dalam kertas 3 ini. Apa bentuk soalan hafalan tadi? Kita lihat kepada kata kuncinya. Contoh soalan dia mesti bermula dengan berikan, ya, nyatakan, jelaskan apakah. Bentuk soalan hafalan ni memerlukan kita terus memberi jawapan yang spesifik ataupun jawapan yang khusus, ya. Manakala untuk soalan pemahaman, ya, soalan yang akan bermula biasanya contoh bermula dengan huraikan, bagaimanakah, jelaskan, tafsirkan. Maknanya dia memerlukan kita memberikan penerangan secara tersusun ataupun teratur, memberikan sebab dan sebagainya lah. Itu dalam bentuk pemahaman apa yang kita faham, ya. Right, jadi bagaimanakah kita nak mendapat markah yang baik untuk bahagian A ni? Semua orang nak dapat markah baik kan? Dah 30 markah tadi kan? Jadi untuk bahagian A yang paling penting sebenarnya apa? Ialah perancangan dan pengurusan masa. Jadi kita katakan tadi, cikgu kata mesti pilih soalan yang terbaik. Macam mana nak pilih soalan yang terbaik tu tadi?
kita kena lihat kepada kata kunci ataupun kata tugas yang sebelum ni tadi kita tengok kan. Apakah, jelaskan, dah tahu kata kunci, barulah kita boleh rangka isi jawapan kita. Kita dah tahu, dah faham, kita dah dah ada persediaan awal, tengok soalan, kita dah boleh agak apa yang perlu kita jawab. Ya? Right. So, apa benda kata kunci ni cikgu? Apa dia kata tugas? Pelajar saya akan tanya. Sebenarnya, bila kata kunci atau kata tugas ni, dia merupakan arahan. Merupakan arahan ataupun kehendak soalan. Soalan tu nak apa? Nak suruh kita buat apa? Rujuk kepada kata tugasnya. Bila kita dah tahu, kita faham, maka kita boleh memberi jawapan yang bagus, yang tepat, yang betul. Dan kita juga kena rujuk kepada soalan tersebut. Berapa markah yang diberikan? Satu ke? Biasanya nyatakan, berikan satu markah. Ataupun jelaskan tiga markah ke, enam markah ke, terangkan enam markah. Jadi bergantung kepada soalan yang diberikan. Alright, so cikgu ada contoh soalan di sini, iaitu contoh soalan STPM 2019. Soalannya berbunyi, dengan memberikan contoh, jelaskan bagaimana perkara yang berikut mempengaruhi perbezaan tingkat upah mengikut pekerjaan. So, perkara yang pertama ini ialah perbezaan jumlah jam bekerja. So, kita tengok dia minta apa? Kata kuncinya di sini ialah apa? Jelaskan. Jelaskan. Dia kata jelaskan. Jelaskan dengan beri contoh, kita kena jelaskan. Jelaskan apa? Jelaskan bagaimana perbezaan jumlah jam bekerja itu boleh mempengaruhi perbezaan tingkat upah mengikut pekerjaan. So, cadangan jawapan cikgu, kita nyatakan pekerja yang bekerja lebih masa atau jumlah jam yang lebih lama akan dibayar upah yang lebih tinggi berbanding dengan pekerja yang bekerja jumlah jam yang lebih pendek. Ataupun kita bagi contoh, 6 hari seminggu berbanding dengan orang yang bekerja 5 hari seminggu. Tentunya yang 6 hari seminggu akan dapat upah yang lebih tinggi. Nah, untuk soalan seperti ini, sekiranya pelajar memberi contoh perbandingan pekerjaan. Misalnya, bandingkan antara guru dengan kerani. Jawapan ini tidak tepat. Bila kita membanding, kita kata contohnya pekerjaan guru dengan kerani. Tak semestinya guru itu, bila kita nampak macam guru balik awal gajinya lebih rendah. Untuk perbezaan jumlah jam bekerja, kita dengan contoh yang kita beri itu jawapannya tidak tepat kerana perbezaan antara guru dan kerani itu adalah berdasarkan kepada kelulusan. Okay. Bukan jam bekerja. Okey. Seterusnya, yang kedua, kita kena jelaskan bagaimana ganjaran bukan wang ini boleh mempengaruhi perbezaan tingkat upah mengikut pekerjaan. Kita kena faham terlebih dahulu apa itu ganjaran bukan wang. Jawapan yang saya syorkan ialah pekerja yang menerima ganjaran bukan wang akan mendapat upah yang lebih rendah berbanding pekerja yang mendapat ganjaran upah bukan wang. Apa dia bentuk ganjaran bukan wang? Seperti kemudahan perumahan, diberi perubatan percuma. Ini kita memberi contoh untuk menunjukkan bahawa kita faham. Jadi bila ada dapat ganjaran bukan wang, maka pendapatan atau upah yang diterima adalah lebih rendah. Dan yang akhir di sini, dengan memberikan contoh, jelaskan bagaimana perbezaan kemahiran itu boleh mempengaruhi tingkat upah mengikut pekerjaan. Okey. Perbezaan kemahiran, kita nyatakanlah pekerja yang mempunyai kemahiran yang khusus atau berkemahiran tinggi secara relatif atau secara bandingan akan mendapat upah yang lebih tinggi berbanding yang kurang kemahiran. Dan kita boleh berikan contoh. Contohnya seperti
pakar bedah, ya, ataupun accountant bertauliah, mereka ini akan mendapat tingkat upah yang lebih tinggi berbanding yang tidak mempunyai kemahiran ini. Nah, untuk soalan seperti ini, sekiranya pelajar hanya menjawab mengatakan bahawa mereka yang mempunyai kemahiran yang khusus akan mendapat upah yang lebih tinggi tanpa mereka membandingkan dengan yang tidak mempunyai kemahiran, maka mereka akan kehilangan markah di sini. Kerana soalan itu dengan jelas menyatakan perbezaan kemahiran, maka kita kena menerangkan tentang perbezaan kemahiran itu. Sebab kata kuncinya jelaskan. Ya? Alright. Cikgu ada lagi satu soalan contoh, iaitu juga soalan STPM 2019 meminta kita menerangkan perbezaan antara kos sara hidup dengan taraf hidup. Terangkan perbezaan. Dia minta kita menerangkan sesuatu. Terangkan apa? Kos sara hidup. Beza kos sara hidup dengan taraf hidup. Maka kita kena jelaskan apa itu kos sara hidup. Jumlah perbelanjaan yang diperlukan oleh seseorang untuk meneruskan kehidupan, ataupun dia merupakan kos yang dia terpaksa tanggung untuk dia memenuhi keperluan asas. Sementara taraf hidup pula, dia mengukur jumlah barang ataupun perkhidmatan yang dapat kita gunakan untuk meneruskan kehidupan berdasarkan upah ataupun pendapatan yang kita terima. Yang kedua, kita kena jelaskan hubungan antara kos sara hidup dengan taraf hidup. Nak jelaskan apa? Hubungan ni macam mana? Apa hubungan yang dia ada? Okey, kita tahu dia hubungan tu, kita kata dia berhubungan secara negatif atau secara songsang. Kita kena fahamkan, terangkan apa yang kita maksudkan dengan berhubungan songsang tadi. Iaitu bila kos sara hidup meningkat, maka taraf hidup akan menurun. Bila kos sara hidup menurun, maka taraf hidup akan meningkat. Itu yang kita nak menunjukkan bahawa kita faham hubungan songsang atau negatif tadi. Right, seterusnya dia meminta kita, soalan inti meminta kita menerangkan kesan inflasi terhadap kos sara hidup dan taraf hidup. Inflasi apa kesannya kepada kos sara hidup rakyat atau individu? Inflasi tadi akan meningkatkan kos sara hidup kerana barang menjadi lebih mahal, maka lebih banyak perbelanjaan yang akan kita keluarkan. Kita rujuk tadi pada yang A tadi, maka lebih banyak barang yang akan kita lebih mahal lah untuk mendapatkan barangan yang sama, dan ini akan mengurangkan taraf hidup rakyat. Okey, soalan yang contoh soalan ketiga yang saya ada ialah STPM 2016 yang soalannya berbunyi, terangkan tiga kesan positif perdagangan antarabangsa kepada pengguna domestik. Terangkan apa? Tiga kesan positif perdagangan antarabangsa kepada pengguna domestik. Okey, so pilihan jawapan yang kita ada, meningkatkan pilihan pengguna. Pengguna bukan sahaja dapat barangan tempatan, tetapi juga boleh mendapatkan barangan import. Yang kedua, okey, harga barangan lebih murah. Perdagangan antarabangsa menyebabkan bila pengeluar dia ada pasaran yang lebih luas, maka dia boleh mengeluarkan barang yang lebih banyak. So bila keluar secara besar-besaran, mereka boleh menikmati ekonomi bidangan. Yang mana ini menyebabkan kos pengeluaran berkurangan ataupun turun, dan produk boleh dihasilkan dengan lebih cekap. Okey. Apa lagi kesannya? Menikmati barangan yang tak dikeluarkan dalam negara disebabkan oleh perbezaan sumber semula jadi. Jenis tanah, iklim yang berbeza. Maka barangan yang kita tak dapat keluarkan dalam negara, kita boleh import daripada negara luar.
So kita boleh menikmati barang yang tak dikeluarkan dalam negara. Okey, dan akhirnya meningkatkan guna tenaga. Perdagangan antarabangsa boleh mencipta banyak peluang pekerjaan kepada masyarakat setempat. Bila kita keluar secara besar-besaran, kita memerlukan tenaga buruh yang lebih banyak. Untuk soalan seperti ini, bila kita tengok soalan 3 kesan positif, boleh tak kita nyatakan bahawa kesan positifnya boleh keluar lebih banyak, keluaran lebih banyak. Adakah ia sesuai untuk menjawab soalan ini? Soalan ini dia merujukkan kepada apa? Pengguna domestik. Pengguna domestik ni. Pengguna domestik. So, apa kesan positif kepada pengguna domestik? Kalau kita sebut tentang faedah, peluasan pasaran, adakah ia memberi kesan kepada pengguna domestik? Dia tak ada apa-apa. Itu adalah faedah kepada pengeluar. Betul. Jadi soalan jawapan itu kita akan menyebabkan kita kehilangan markah. Jadi para pelajar kena alert kena alert bahawa perdagangan antarabangsa ini kesan positif yang diminta ialah kepada siapa? Kepada pengguna domestik. Alright. So jawablah kepada pengguna domestik, jangan jawab secara umum kebaikan perdagangan antarabangsa. Kebanyakan calon dia suka buat kesilapan, tengok je, tidak baca soalan dengan teliti, terus menjawab. Alright. Yang akhir cikgu ada soalan yang terakhir, soalan STPM 2017 untuk bahagian A ni. Okey. Soalan ni kita nampak, yang cikgu katakan tadi bahawa dia punya kata kunci. Nyatakan. Nyatakan tu ialah kita kata tugasnya dia minta kita terus nyatakan, iaitu dia meminta kita memberi jawapan yang spesifik, yang khusus. Nyatakan dua jenis pinjaman yang ditawarkan oleh bank perdagangan. Dan yang kedua, soalan ini senaraikan. Senarai je. Senaraikan dua agensi. Dia tak minta terangkan peranan dua agensi ke. Dia kata senaraikan saja. Markahnya pun dua. Dua. Jadi ini adalah bentuk-bentuk soalan yang perlukan hafalan. Pelajar kena hafal apa benda dia agensi, apa dia agensi, apa dia jenis pinjaman. So cadangan jawapan cikgu, okey, untuk dua jenis pinjaman, ada banyak pinjaman cikgu bagi, pilihlah dua di sini. Sama ada kita kata pinjaman overdraft, pinjaman bercagar, atau pinjaman persendirian, pinjaman kad kredit, mendiskaunkan bil-bil pertukaran. Pelajar boleh beri banyak, pilih dua sahaja. Cikgu, anda kata kalau pelajar memberikan lebih daripada dua jawapan, adakah itu diterima? Okey, kalau dekat sini tak ada masalah. Okey. Di sini tak ada masalah. Kita boleh beri lebih daripada dua. Mungkin ada yang salah kan? Tapi mungkin ada yang pertama, yang kedua tu betul, kita akan terima. Okey. Cuma pelajar tidak digalakkan untuk menjawab soalan tadi kita kata di bahagian A, perlu pilih 5 soalan daripada 6. Okey. Tapi pelajar ni jawab 6-6 soalan. Enam-enam soalan. Kenapa kita tak galakkan? Kerana bila jawab 6, maksudnya perancangan untuk menjawab soalan esei tadi dah ke laut. Kita dah tak mengikut masa tadi. Kan? Kita dah tak mengikut masa. Itu memanglah kata, maknanya pelajar kalau dia nak jawab 6 soalan, sama ada dia tidak dapat jawab soalan yang lain tu dengan baik, atau dia terlalu pandai, semua soalan dia tahu. Antara dua lah kan. Antara dua. So kita teruskan dekat sini. Senaraikan dua agensi, dua agensi pemberi kredit. Apa agensi pemberi kredit? Kadang pelajar ni bila dia ingat pemberi kredit, beri pinjaman, bank perdagangan. Tapi kita dah sebut sini agensi selain bank perdagangan.
Selain bank perdagangan, contoh ni kita ada Maybank CIMB, tapi selain bank perdagangan, kalau pelajar belajar dan bersedia, dia tahu dah antaranya koperasi, pajak gadai, amanah ikhtiar Malaysia, syarikat kewangan, institusi kebangunan, bank-bank pembangunan, syarikat insurans. Ini bentuk ataupun agensi yang dia boleh beri. Cikgu bagi banyak, cuma pilihlah dua, senaraikan saja. Dua. Baiklah, cikgu, Ria ada soalan cikgu. Tadi kalau kita tengok untuk apa kesan positif perdagangan antarabangsa tu, boleh ke kalau pelajar-pelajar menyatakan faedah yang diperolehi? Contohnya kalau kita tengok perluasan pasaran ataupun hasil keluaran meningkat. Sebab itu pun kita boleh dikira sebagai kesan positif juga kan, cikgu? Yang cikgu katakan tadi, kesan positif kepada pengguna domestik. Sekali lagi cikgu ingatkan, kalau kita sebut faedah tadi, perluasan pasaran, apa lagi satu tadi dia sebut? Hasil keluaran meningkat. Hasil keluaran meningkat. Adakah hasil keluaran meningkat itu memberi kesan yang baik kepada pengguna ataupun kepada pengeluar? Pengeluar saya rasa cikgu. Jadinya bukan kita kata kesan itu memang kesan positif, tetapi tidak menjurus kepada pengguna domestik. Kita ada lagi di sini tadi. So ada satu last soalan di sini. Mengapakah cagaran boleh menjadi satu masalah kepada peminjam untuk mendapatkan pinjaman? Tadi kita tengok salah satu contoh ialah pinjaman bercagar. So kenapa pula cagaran ni jadi masalah kepada peminjam? Pelajar kena faham, kemungkinan kita nak buat pinjaman tapi tidak lulus kerana kita tidak boleh sediakan cagaran. Cagaran yang dikehendaki biasanya oleh institusi kewangan atau bank ialah aset tetap. Ataupun ada cagaran tetapi nilai cagaran yang disediakan adalah terlalu rendah daripada jumlah pinjaman yang dipohon. Inilah masalah yang sering dihadapi oleh peminjam. Ada aset tetapi asetnya rendah kerana kita nak buat pinjaman yang lebih tinggi. Saya harap saya telah pun menjelaskan bentuk-bentuk soalan ni berdasarkan kepada kata kunci dan ataupun kata tugas tadi. Okey, baiklah, itu dia contoh soalan bahagian A untuk mata pelajaran Ekonomi 3. Yang penting cikgu, saya rasa kita kena kenal pasti kata kunci supaya kita tidak tersilap dalam menjawab soalan. Kita kembali lagi selepas ini, terus bersama kami dalam Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM. Hari ini kita dalam slot sukses STPM 2021. Kita nak belajar mata pelajaran Ekonomi 3. Dan Cikgu Hir, mungkin kita boleh teruskan dengan bahagian B, silakan. Terima kasih. Alright, seterusnya kita tengok semula iaitu bahagian B ialah bahagian kuantitatif. Bahagian kuantitatif ataupun bahagian pengiraan. Okey, kita recap sedikit. Okey, di bahagian B ni anda perlu jawab satu soalan kuantitatif. Soalan diberi, dua soalan pilihan diberi, kita kena jawab satu soalan kuantitatif. Dan setiap satu soalan ia membawa kepada 10 markah. Dan peruntukkanlah 9 ke 10 minit untuk soalan kuantitatif ini. Alright, so bagaimanakah teknik kita nak jawab soalan kuantitatif ni? Bagaimana kita nak dapat markah yang baik untuk soalan pengiraan? Okey, yang pertama, bila kita nak menjawab, kita sentiasa mesti menunjukkan rumus ataupun formula. Itu sebabnya kalau kita tengok, sebenarnya bila dia minta pengiraan, mesti tunjuk rumus ataupun formula. Maka kita kena hafal. Mesti nak tak nak, pelajar kena hafal rumus ataupun formulanya. Kemudian, tunjukkanlah cara pengiraan. Nak mengira misalnya kadar inflasi, maka tunjukkan cara pengiraan. Kenapa cikgu dah
dah buat rumus nak tunjuk cara pengiraan. Baik, tunjuk pengiraan tak payah rumus. Okey. Kadang-kadang kita ni manusia biasa. Bila kita membuat pengiraan, ada kesilapan perpuluhan, nombor tersilap tulis. Dah jawapan kat sini salah. Tetapi jika kita ada rumus, kemungkinan kita boleh mendapat markah. Dan setiap satu langkah pengiraan, langkah pertama mungkin salah, langkah kedua mungkin betul. Jadi tidak salah untuk kita tunjukkan cara pengiraan itu dari awal hingga ke akhir. Kemudian pastikan kita gunakan unit yang betul. Jika soalan minta kepada kita dalam peratus, kadar misalnya. Kadar ialah dalam peratus. Ringgit, kena tulikan ringgit. Kalau dalam soalan kadar pertukaran asing, diberi dalam pound sterling. Kena jawapan dalam pound sterling. Tak boleh lah jawapannya ringgit. Maka salah. So, kena gunakan unit yang betul. Dan akhir sekali, biasanya kalau soalan pengiraan, soalan kuantitatif, kita mesti sentiasa menyemak pengiraan kita. Macam cikgu katakan tadi, tunjuk pengiraan silap, jalan yang pertama dah silap, jadi kena semak. Inilah cara bagaimana kita nak dapat markah yang maksimum untuk bahagian B. Alright, so cikgu ada soalan contoh di sini. Yang pertama ini ialah soalan STPM 2016, iaitu soalan nombor 7. Diberi jadual di mana ia menunjukkan hasil cukai, hasil bukan cukai pada tahun 2012 dan 2013. So, apa soalan dia minta di sini? Kita tengok pertama sekali, kita nampak kata kunci dia nyatakan. Nyata je. Nyata apa? Bagi jawapan yang khusus, yang spesifik. Contoh cukai tak langsung. Tahu tak cukai tak langsung tu apa? Sebab itu kita kena hafal. Apa bentuk cukai langsung, apa bentuk cukai tak langsung. Kemudian soalan yang kedua itu hitung. Hitung jumlah hasil kerajaan. Kita kena tahu macam mana nak mengira jumlah hasil. Apa formula? Kena tahu, kena hafal. Kemudian hitung peratus sumbangan. Cukai langsung, sumbangan cukai tak langsung, sumbangan hasil bukan cukai kepada apa, jumlah hasil kerajaan. Dan dia minta untuk tahun 2013. Jelas tengok 2013. Takut pelajar ada tahun 2012 dia bagi jawapan 2012. Tu kena tengok soalan. Kalau kita gopoh, kemungkinan kita buat silap. Kita mungkin gelak, tapi bila tengok pelajar jawapan, kadang-kadang memang ramai yang silap. Dan daripada jawapan dalam C1, dia minta kita buat rumusan. Apa kita faham daripada jawapan kita itu? Rumuskan. So kita tengok cadangan jawapan cikgu. Yang pertama tadi apa tadi? Nyatakan dua contoh cukai tak langsung. Apa yang kita ada? Duty import kita ada. Duty excise kita ada. Kita ada cukai jualan. Cukai perkhidmatan dan GST juga boleh diambil kira di sini. Ini adalah bentuk cukai tak langsung. Jadi dia minta berapa? Tengok balik. Dua contoh. Nyatakan saja dua. Tak perlu hurai apa dia duty excise, apa itu GST, tak perlu. Nyata saja. Dah dapat dua markah. Senangnya. Dan yang kedua, minta kita menghitung, mengira jumlah hasil kerajaan. Hasil kerajaan datang dari mana? Hasil kerajaan datang dari mana? Daripada cukai langsung, cukai tak langsung dan juga hasil bukan cukai. Jadi, pengiraannya campurkanlah sahaja ketiga-tiga ini. Maka dapatlah kita. Saya rasa soalan saya itu 2012 dan 2013 kot. Silap tadi tu. So kita tengok kat sini jawapannya diberi untuk 2012.
Kita campurkan cukai langsung 2012, cukai tak langsung dan hasil bukan cukai untuk 2012. Jawapan diberi ialah 207.913 juta. RM juta. Nampak tu? Okey. Kemudian 2013 pula kita kira jawapannya juga dalam RM juta. Ini 256908 juta dicampurkan semua. Ini ada perpuluhan ke? Macam silap ni. Saya rasa tak ada perpuluhan, mungkin koma tu. Silap apa tengok cikgu sebagai manusia biasa juga buat silap. So, jawapan yang sebetulnya adakah perlu diletakkan koma ataupun tidak cikgu? Tak perlu, tak ada masalah. Okay. Okay, so kita mesti tengok jawapan dia mesti dalam RM juta kerana diberi pada kita tadi. Berapa? RM juta. So jawapan mesti dalam unit yang betul. Nah, kalau pelajar dia tak ada RM juta, macam saya katalah, boleh kehilangan markah. Okay. Kemudian dia minta kita kira peratus. Peratus cukai langsung, cukai tak langsung dan juga hasil bukan cukai. Ini untuk tahun 2013 lah ni sumbangannya. Okey. So kalau kita kira cukai tak langsung, kita kena bahagikan. Cukai tak langsung berapa nilai kita dapat tadi, bahagikan dengan berapakah hasil, jumlah hasil kerajaan. Betul? Okey. Dibahagikan dapat, awak kira dapat 63.64. Kalau kita tidak ada peratus, lagi sekali kita mungkin kehilangan markahlah. Kan? Sebab dia peratus sumbangan, maka mesti dalam peratus. Kemudian perlu diingat, biasanya apabila kita dapat buku soalan, di depan arahannya mengatakan bahawa jawapan mestilah dalam dua tempat puluhan. So kalau kita lihat sini, nampak semuanya dalam dua tempat perpuluhan. Jika pelajar menjawab satu tempat perpuluhan atau tiga tempat perpuluhan, anda berkemungkinan juga akan kehilangan markah. Kemudian soalan akhir tadi dia kata apa? Soalan, apakah rumusan kan? Cuba tengok. Betul cikgu. Dia minta kita rumuskan. Dah dapat jawapan, kita dah dapat, dah penat, kita kira. Kita kira ni, peratus ni. So, apa rumusan kita? Apa rumusan yang kita dapat? Kita boleh tengok, ini 63.64. Cukai tak langsung 14.20 dan hasil bukan cukainya ialah sebanyak 22.15% sumbangan kepada hasil kerajaan. So, kita nampak, kalau kita lihat di sini, cukai langsung, adalah yang paling tinggi ataupun lebih tinggi sumbangannya berbanding cukai tak langsung dan cukai hasil bukan cukai. So cukai langsung ialah seperti apa? Pendapatan kita yang dikenakan cukai itu. Cukai pendapatan individu ialah cukai langsung. Saya tak boleh mengalihkan beban saya kepada orang lain. Saya juga kena bayar cukai. Jelas? Okey. Seterusnya, kita tengok pada soalan yang kedua. Ini ialah soalan inflasi lah. Dia menunjukkan indeks harga pengguna kepada indeks harga pengguna di Malaysia Semenanjung, Semenanjung Malaysia, di Sabah dan Sarawak. Okey? Alright. Okey. Kita tengok soalan minta kita hitung kadar inflasi di Semenanjung dan kadar inflasi di Sabah. Okey, dan berdasar jawapan kita itu dia minta kita menjelaskan perbezaan. Jelaskan, kata kunci dia. Yang tadi hitung, ini jelas. So, kalau kita buat pengiraan, kita kena kira kadar inflasi di Semenanjung, kita kira berdasarkan formula. Ini kena ingat formula lah. Macam mana kira inflasi? Indeks harga pengguna tahun semasa tolak dengan tahun sebelum dibahagi dengan tahun sebelum darabkan 100. So pelajar kena hafal formula. Maka untuk Semenanjung kita dapat 1.07 dan Sabah dapat -0.08. Dia minta kita apa? Dia kata
jelaskan perbezaan. Apa beza? Jelas perbezaan, kita nampak ia adalah satu positif dan di Sabah adalah negatif. Ha, markah dia berapa tadi? Satu je. Tak perlu nak urai panjang. Sebut je satu positif, satu negatif. Ha, yeah? Dan now kalau kita tengok pengurus dia bagi kita pendapatan di Sarawak, pengurus di Sarawak mendapat pendapatan 4,000 pada tahun 2013, 4,200 tahun 2014 dia, dan dia kata 2014 ini meningkat 5%. Hitung pendapatan benar je untuk tahun 2013 dan 14 dan hitung peratus perubahan pendapatan benar pengurus tersebut dan bandingkan dengan pendapatan nominal, yeah? So kita kena kira, yeah? Kita kena kira. So pengiraan kita buat sekali lagi, kita kena hafal formula. Hafal formula asas bagi semasa darabkan dengan KNK nominalnya. So kita dapat jawapan seperti itu. Dan kita perlu kira peratus perubahan pendapatan benarnya dapat 4.16. Dan apa yang kita nampak, peningkatan pendapatan benar ini adalah lebih kecil daripada pendapatan nominal. Banding tadi benar ni. Okey. Cikgu, andai katalah untuk soalan pengiraan, adakah wajib dinyatakan nilai tersebut pada jawapan pengiraan? Andai kata nombornya betul tetapi tiada orang kata nilai itu, cikgu. Okey. Seperti yang saya sebutkan tadi, banyak sekali saya tekankan, pelajar mesti menyatakan nilai uniknya, uniknya ringgit Malaysia ke, ataupun kalau dalam kertas satu kilogram ke, kalau di sini mesti uniknya sama ada RM, juta, orang. Okey, itu jadi wajib pelajar-pelajar. Baik, kita berehat dulu sebentar. Kita kembali lagi selepas ini, terus bersama kami dalam Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM hari ini. Untuk slot sukses STPM 2021, kita nak belajar mata pelajaran Ekonomi 3. Baik, cikgu. Kita nak teruskan lagi dengan segmen terakhir, rumusan, cikgu. Okay, silakan. Kita lihat rumusannya. So, apa yang telah cikgu katakan, biasanya kita tengok pelajar akan buat kesilapan. Kesalahan yang pertama, kita lihat mereka akan kata tidak cukup masa kerana apa tadi? Perancangan masa. Tak betul, maka tak cukup masa. 10 minit satu soalan, semuanya jadi 6, tapi biasanya terlebih tak cukup masa nak habiskan soalan. Yang kedua, buntu. Separuh jalan tak boleh jawab esei kerana tiada rangka jawapan. Yang ketiga, tak boleh menghuraikan fakta. Beri definisi kerana tidak menghafal, tidak memahami konsep yang dipelajari. Yang keempat, jawapan sebab bila dah tak bersedia, maka jawapan yang diberi terlalu umum ataupun isinya akan diulang-ulang benda yang sama. Yang kelima, formula salah, pengiraan tidak tepat. Juga kesalahan tidak menghafal. Dan yang terakhir, ini yang banyak kali dinyatakan bahawa tidak menyatakan nilai atau unitnya salah. Okay, so pastikan persediaan awal, sentiasa hafal fakta, sentiasa hafal formula, sentiasa rujuk kata kunci. Barulah dengan perancangan masa yang baik, maka perlu buat pilihan yang tepat setelah membaca soalan dengan teliti. Okay, dan pastikan sila sentiasa ikut arahan seperti muka depan buku soalan. Mana tahu tahun ni dia berubah, minta 3.4, kita tak tahu. Dan jangan jawab lebih daripada yang dikehendaki. Sebab itu dia akan memakan masa kita. Ikut arahan soalan. Kenapa ya cikgu tak boleh menjawab lebih daripada yang dikehendaki? Contoh soalan nyatakan tadi, cikgu pun ada bagi tahu boleh berikan lebih. Ya, itu lebih tak ada masalah. Tapi maksudnya jawab lebih daripada kendaki, maknanya soalan tu. Jawab 5 soalan, jawab 5. Sebab bila kita jawab 6, dia akan lari daripada perancangan kita. Jadi kita kalau fokuskan kepada 5. Okey, dan simak jawapan kita dan jangan terburu-buru. Alright. Dan okey, kita tengok bila kita terima soalan,
baca soalan. Pilih soalan. Kemudian kita jawab sama ada kita nak jawab soalan esei atau kita nak buat soalan pengiraan. Kemudian tulis jawapannya. Kemudian kita tengok adakah jawapan kita sudah lengkap. Jika belum, kita semak semula, buat pembetulan dan terus jawab. Dan jika lengkap akhir, maka tamatlah soalan untuk kertas tiga ini. Okey, baik. Terima kasih Cikgu Hir di atas pengisian tadi untuk ekonomi tiga bagi STPM 2021. Dan kita harapkanlah dengan perkongsian format soalan bahagian A, bahagian B tadi, pelajar tidak membuat lagi kesilapan, Cikgu. Kadang-kadang kesilapan kecil itulah yang boleh menyebabkan kehilangan markah yang memberi kesan kepada kita punya grade untuk peperiksaan nanti. Jadi saya harapkan para pelajar semoga berjaya, sukses terus daripada saya dan juga Cikgu Hir. Yeah. Kita berjumpa lagi untuk episod akan datang. Terus bersama kami dalam Didik TV KPM. Assalamualaikum, bye-bye.